Assalamualaikum everybody, and let's continue to Bastion. Used to take an enterprising man, or a plain old fool, to venture out that far. The city was the most beautiful place in the world. We all knew that. Now what? Okay, get to the book. But on the other hand, some folks just yearn to see the things they're told they can't. Whoa! And that's why you go to Prosper Bluff. That you do. Oh, fuck. Shit. Dia tak sakit, tapi dia annoying. Dia burung-burung ni. There, the kid hears something he ain't heard in a long while. Oh, tu balik ke Sky Bridge. Oh, shit. How's it go again? God damn it. Oh, okay. Aku macam mana aku nak balik ni? Yeah, that's the one. Oh, lagu tu best. Wow, lagu ni sedap lah pula. Fuck, aku laju sangat. Wow, burung ni annoying. Aku rasa aku mati sini banyak pasal aku jatuh je. Wah, satu papan je ke? Oh god, aku ada kena kacun. Full health, tak full health. This is taking so long. Switch. Whee! So dia, aku rasa aku dah dapat dah dia punya op dia. So what am I doing here now? Switch. Woo! Ya. Aku rasa ada something kat bawah ni. Aku nak check jap. Yeah, something's over here. Oh, okay. Ada banyak jalan yang berbeza. Fuck! Aku sebenarnya nak bercakap tapi aku tengah fokus dengan lagu ni. And aku sebenarnya tak faham apa yang aku kena buat ni. Aku ada jumpa dua dan tiga jalan yang berbeza. Ada efek tak well, semua jalan ni? Well, no point explaining what happens next, right? That, please explain.
Suffice it to say, kid ain't coming home empty-handed. And besides, it's like the song goes. Holy shit! I just They'll be here before too long. I just survived. We darn near celebrated when the kid got back, didn't we? Dah dapat orang. Zolf never thought he'd see a fellow Ura again. Oh, she's an Ura. We become fast friends. Calamity has that effect on people. Tapi suara dia sedap gila kot. Sorry, aku tengah makan. But there was more to be done. There was one last core to find. Wait. If only I'd known half the secrets of the Calamity were tucked away in that book, I'd have worked to translate it right away. Kau tinggal satu lagi ke? Kita nak habiskan ke gini? A scientific journal written in Zolf's native tongue. He learned so much from it. Too much. What do you mean, too much? Most of the Ura never got a taste of Ceylandia's fine goods. Unless they were born and raised in the city like Zia here. Sure, the world's all gone to pieces farther than the eye can see. But leave it to this gal to point out the amazing view. Oh, okay. Girl tried to run away from home one time. But the marshals stopped that, didn't they? So many secrets in there and she can't even read it. Her father's own journal. Oh! Ayah dia punya. Okay, sabar. Letak momentum dulu. So, kid surprised when I tell him there's only one core left. Ya, aku pun terkejut. I shouldn't have believed it either. Aku pun terkejut. Macam sekejap weh. Memorial. The memorial. Here kid can pay respect to the old world and earn it in kind. Ooh. The valediction. Just another one of my sketches. Nothing more. Oh, so ini macam mission lah. Show surprise skill, defeat ten. Okay. Words can't express what happened, but they're all I got. Aku rasa better aku upgrade lagi sikit sebelum aku keluar dulu. Pasal aku rasa macam banyak lagi benda yang aku tak upgrade lagi. Okay, tak apa. Itu aku buat offline lah. Tapi ini episod ni aku akan buat panjang sikit pasal we track the final core beyond the city to the wilds. Pasal aku tak nak buat apa tu mission dulu pasal itu dua kata pun mission last kali. So aku nak tunjuk korang apa sebenarnya mission di dalam proving grounds ni lah. Aku tak dapat tunjuk yang berserker, aku tak dapat tunjuk yang machine gun, tapi aku tunjuk yang bullet head ni. Pasal bullet head ni untuk aku lah adalah yang paling susah sekali. Just remember that aku kena aku tak boleh kena hit. Kalau aku kena hit pun boleh 3 kali je. Kalau tak aku tak dapat yang mission tu lah. So yang ni cara nak dapat dia, kau kena pantulkan balik peluru diorang macam tu. So aku tekan left trigger, dia akan keluarkan shield. Kalau diorang tengah attack aku, dia macam bunuh diorang serta-merta lah. So macam tu. Awal ni boleh katakan susah, senang sikit pasal diorang just enemy yang senang dia. Tapi semakin lama semakin susah lah. Dan tadi kalau kau perasan, kalau contohnya aku tekan awal sangat macam aku sentiasa tekan, dia tak akan jadi apa-apa. So aku dia kena masa benda tu jalan kat aku bawa dia macam pantul balik. Macam tu. Kalau aku pegang dia, dia akan hilang macam biasa. Okay, so ni dah start susah lah pasal enemy ni akan attack. Okay, macam tu. Okay, good. Jadi aku rasa okey lagi. Yang tak okey adalah masa oh no one. Masa ni oh.
damn it, dapat. Aku rasa dah tak boleh dapat ni. So itulah aku cakap, yang aku cakap sakit hati tu. Dah 5. Memang tak 8 aku sekarang. Play tengok pun dia nak aku buat 6 kali. So 7. Ni aku tak suka. Walaupun ni enemy yang senang, tapi aku kena tunggu dia orang attack aku bawa aku keluarkan. Kalau kata kau yang switch tu, aku boleh reset berapa kali aku nak. Boleh jadi reset. Ya, kau David, tak lambat sikit. Okay. God damn it. Ni aku paling tak suka pasal dia punya attack dia. Laju. Attack dia sungguh laju. Walaupun aku jauh-jauh pun, untuk aku tak cukup laju sangat. Okay, come on. Come on. Attack aku. Good. One more. Dua kali lagi. Dah. Okay, tak kena. Nice, one more. Nice. Okay, tu dia kira mati. Tapi macam mana pun, aku still tak dapat pasal dia nak 6 kali ke bawah. Sorry, 3 hits and fewer. Mana boleh aku. Memang untuk aku tak cukup. Jari aku tak cukup laju untuk buat benda ni. So itu sahaja kot. Episod depan kita akan carikan core yang terakhir, dan kena tengok lah antara kita nak main game lain ke ataupun kita nak main new game plus. Pasal aku ada baca kat review that game ni korang kena main 2 kali. Nasib baik game tu, game ni pendek, so tak ada masalah lah. Kids ready to get real personal with hammer and musket in hand. Okay, so macam mana pun, kita akan jumpa dalam episod akan datang. Thank you guys for watching. Have a wonderful day. Assalamualaikum.